Okey, Assalamualaikum semua dan salam sejahtera. Kali ini saya akan share satu video berkaitan dengan cara nak buat wainscoting DIY dengan bajet yang rendah. Okey, daripada mana saya dapat idea ni? Saya tengok dalam grup DIY dekor rumah wainscoting dalam Facebook. So ada ramai ahli yang share dalam tu. So dapatlah sebuah sedikit idea dan tip. So jom kita saksikan macam mana saya buatlah. Foam ni kerah juga. Sana.
Okey, sekian saja video kali ini. Sekiranya anda rasa video ini bermanfaat, jangan lupa subscribe, like dan tekan butang loceng. Share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.